Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Ikuti rangkuman utama berita wilayah petang ini. 142,510 individu berjaya dikeluarkan dari status bankrupt menerusi inisiatif Dasar Peluang Kedua setakat Jun lalu. Perdana Menteri memberitahu angka itu melepasi sasaran awal 130,000 kes. Muflis ini mungkin kesalahan kecuaian dia kadang-kadang kerana keadaan ekonomi, kadang-kadang seperti mana berlaku COVID atau sebelumnya kelembaban ekonomi yang menjejaskan kedudukan mereka ataupun kesilapan-kesilapan mereka peniaga. Tetapi tanggungjawab kita adalah untuk merangsang ekonomi dan juga memberi peluang. Ini adalah peluang kedua. Kerajaan komited untuk mengurangkan hutang negara yang diwarisi mencecah RM1.5 trilion. Perdana Menteri merangkap Menteri Kewangan berkata, usaha itu dilaksana melalui pengurangan pinjaman bersih tahunan daripada RM100 bilion pada 2021 dan 2022 kepada RM93 bilion pada 2023 dan menyasarkan RM86 bilion pada tahun ini. Semua hutang tidak boleh dibatalkan sekaligus kerana akan menjejaskan projek-projek bantuan kepada rakyat meliputi sekolah baru dan universiti. RM3.4 juta daripada 13.1 juta ahli KWSP di bawah umur 55 tahun telah membuat pengeluaran akaun fleksibel berjumlah RM8.9 bilion setakat 19 Julai lepas. Menteri Kewangan II Datuk Seri Amir Hamzah Azizan berkata 29.3% atau 3.8 juta ahli lagi memilih untuk mempunyai amount permulaan dalam akaun berkenaan melibatkan pemindahan RM12.6 bilion. Daripada akaun fleksibel tidak memberi kesan ketara kepada KWSP kerana jangkaan jumlah pengeluaran oleh ahli adalah dalam lingkungan alokasi tunai dan pasaran wang KWSP. Di bawah alokasi aset strategi semasa, KWSP telah mengalokasikan pelaburan instrumen tunai dan pasaran wang antara 2 ke 6% dari jumlah aset pelaburan KWSP. Kegigihan kerajaan melaksanakan reformasi ekonomi dan petunjuk pertumbuhan yang positif ketika ini terus jadi pendorong pembelian asing dalam pasaran saham Malaysia. Tindakan sedemikian turut memaparkan keyakinan berterusan pelabur terhadap negara ini. Salah satu sebab pasaran saham naik adalah ia menunjukkan keyakinan pelabur kita dalam jangka masa panjang ini ataupun jangka masa sederhana juga, dan juga menunjukkan bahawa polisi-polisi kerajaan yang telah kita lakukan setakat ini adalah polisi yang tepat. Dalam pada itu, ekonomi Malaysia diunjur kekal berdaya tahan untuk tempoh 4 hingga 6 bulan akan datang. Ini selepas indeks pelopor IP negara menyaksikan peningkatan 3.8% kepada 114.2 mata berbanding bulan sama tahun sebelumnya. Menurut Jabatan Perangkaan, pertumbuhan positif itu dicatat untuk 6 bulan berturut-turut. Kadar pertumbuhan IP yang kekal konsisten melebihi 100 mata turut mencerminkan ketahanan ekonomi disokong peningkatan aktiviti pelancongan dan permintaan luar. Pembinaan Lebuh Raya Lingkaran Tengah Utama LTU siap 63.35%. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nantalingi memaklumkan setakat 10 Julai lepas terdapat kelewatan sebanyak 0.3% setelah mengambil kira lanjutan masa diluluskan. 11 projek telah siap, 14 dalam pembinaan, manakala satu lagi dalam proses perolehan. LTU yang dilaksana secara berperingkat mulai 2008 bakal memendekkan tempoh perjalanan kepada 3 jam dari Kuala Lumpur ke Gua Musang.
Dalam hari itu, Timbalan Menteri Kerja Raya Datuk Seri Ahmad Maslan memaklumkan kerajaan setuju untuk beri pampasan kepada 177 pemilik rumah kedai dan rumah setinggan yang berada di sepanjang laluan pembinaan LTU. Beliau berkata pampasan tersebut atas dasar kemanusiaan kepada penduduk terlibat. Kementerian teliti pampasan yang akan dibayar menggunakan formula tertentu dengan segera. Baik, saudara, bagi mendapatkan laporan cuaca semasa seluruh negara, langsung ke Met Malaysia bersama pegawainya, Ruzamin Pilus. Silakan, Ruzamin. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Kembali bersama Jabatan Meteorologi Malaysia untuk laporan cuaca terkini. Pada ketika ini, keadaan kurangnya letupan awan dan juga taburan hujan masih lagi berlanjutan di kebanyakan negeri. Keadaan ini meningkatkan suhu maksimum harian di beberapa kawasan. Dan di Semenanjung, pada petang ini terdapat 6 kawasan berada di tahap berjaga-jaga dengan suhu maksimum harian di antara 35 hingga ke 37 darjah Celsius untuk 3 hari berturut-turut, meliputi di jajahan Kuala Krai di Kelantan, diikuti di daerah Rau, Bentong, Maran, Temeloh dan juga Rompin di negeri Pahang. Sementara itu juga di Sabah dan Sarawak tiada kawasan yang mencapai tahap status amaran status cuaca panas. Orang awam diminta untuk sentiasa berhati-hati dengan peningkatan suhu harian yang boleh menjejaskan kesihatan. Oleh itu disarankan untuk mengurangkan aktiviti di luar kawasan rumah dan juga minum air dengan secukupnya. Kita beralih pula pada tinjauan keadaan cuaca semasa. Melalui pemantauan imej satelit dapat diperhatikan di kebanyakan kawasan di Semenanjung dan hampir keseluruhan di Sabah dan juga Sarawak keadaan cuaca baik dan tiada hujan. Seperti yang anda lihat juga di paparan melalui imej gemar radar, diperhatikan juga di kebanyakan kawasan di Semenanjung juga keadaan cuaca cerah dan tiada hujan, yang mana keadaan cuaca hujan juga masih lagi sedang berlaku. Namanya di melibatkan beberapa kawasan di pedalaman negeri Terengganu yang jangkakan akan beransur reda pada lewat petang nanti. Seterusnya pula, pada awal pagi nanti, keadaan cuaca jangkakan baik di hampir ke semua kawasan, namun keadaan cuaca hujan masih lagi berpotensi untuk berlaku melibatkan kawasan berhampiran pantai, terutamanya di sekitar negeri Selangor, Negeri Sembilan, Melaka dan juga di barat negeri Johor. Kita beralih pula dengan tinjauan cuaca di Sabah dan juga Sarawak. Pada ketika ini, keadaan cuaca baik dan tiada hujan di hampir ke semua kawasan di Sarawak dan juga Sabah, kecuali di bahagian pedalaman Miri dan juga pedalaman Kapit, yang mana keadaan cuaca hujan sedang berlaku di beberapa kawasan, yang mana keadaan ini dijangkakan akan beransur reda pada awal malam nanti. Seterusnya pula, pada awal pagi keesokannya, keadaan jangkakan hampir di semua kawasan di Sarawak keadaan cuaca baik dan juga di Sabah, kecuali di bahagian Tawang yang akan mengalami keadaan cuaca hujan di beberapa kawasan pada awal pagi nanti. Seterusnya, untuk mendapatkan info cuaca terkini, boleh ikuti kami di Facebook, Instagram, X serta YouTube rasmi Jabatan Meteorologi Malaysia. Sekian sahaja daripada saya, Ruzamin Pilus. Assalamualaikum.
Baik, kembali dalam berita wilayah. Percepatkan kapasiti dan keupayaan perkhidmatan veterinar di Sarawak. Itu antara fokus Sarawak hari ini. Perinciannya bersama rakan penyampai, Buma Windy Kuching. Silakan, Buma. Baik, terima kasih, Dia. Kerajaan Sarawak dengan kerjasama Universiti Putra Malaysia UPM Kampus Bintulu merancang menubuhkan Fakulti Perkhidmatan Veterinar dan Sains Haiwan. Menteri Industri Makanan, Komuniti dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Dato' Sri Dr. Steven Rundi Utom berkata, mesyuarat telah diadakan dengan Kementerian Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat MEITD yang diketuai Dato' Sri Roland Sagawiin dan Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa UPM Profesor Dr. Ismi Arif Ismail mengenai keperluan bagi meningkatkan perkhidmatan veterina di Sarawak. Kerjasama antara kedua-dua belah pihak ini bertujuan mempercepatkan kapasiti dan keupayaan perkhidmatan veterina di Sarawak dengan MEITD sebagai penerajunya. Ujarnya, ini sekaligus dapat membantu dalam memperkasakan pembangunan ternakan dan pertanian di rantau ini. Beliau berkata demikian semasa ditemui pemberita selepas menghadiri taklimat berkaitan cadangan perubahan Fakulti Veterina UPM Sarawak di Bintulu. Dalam perkembangan yang sama, Dato' Sri Roland Sagawiin menjelaskan UPM bukan sahaja mempunyai kampus cawangan di Bintulu tetapi universiti terbabit menawarkan kursus berkaitan sains haiwan veterina. Ini akan menjadikan fakulti veterina ketiga di Malaysia dan satu-satunya di Borneo dan diharap dapat juga menarik pelajar dari negara lain di rantau ini. Projek menaik taraf jalan raya berkembar dari Simpang Baut Lunduk ke Pekan Baut Fasa 1 dijangka siap pada Jun 2026. Timbalan Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak, Dato' Insinyur Adil Lariwo berkata, projek yang bermula Februari lepas itu merangkumi kerja-kerja naik taraf jalan raya tunggal sedia ada standard R5 Jabatan Kerja Raya JKR kepada jalan raya berkembar standard U5 JKR sepanjang 3.65 km dengan jumlah kontrak sebanyak RM74 juta. Jalan berkembar ini hampir bersamaan Lebuh Raya Pan Borneo dan jalan ini adalah bersambung dari Lebuh Raya Pan Borneo terus ke Pekan Baut. Bagaimanapun katanya, sekarang ini kerja-kerja mengalami sedikit kelewatan dari jadual kerana menghadapi beberapa masalah utiliti iaitu bekalan air, tiang elektrik, telefon dan banyak struktur rumah penduduk yang terlibat dalam pembinaan jalan yang sedang dilakukan. Beliau berkata demikian ketika ditemui media dalam lawatan kerja di lokasi projek tersebut. Dalam pada itu, beliau percaya pihak JKR bekerja keras menyelaras bersama Jabatan Tanah dan Survei dan agensi-agensi utiliti terlibat dalam menangani isu utama berkenaan. Dengan kedudukan lusung laku yang jauh di pedalaman ditambah akses serta logistik yang mencabar, pastinya agak sukar untuk komuniti Penan memasarkan hasil kraft mereka. Menyedari hal itu, Kraft Tangan Malaysia turun padang untuk membantu membawa keluar produk anyaman rotan yang mempunyai permintaan tinggi daripada peminat kraft tempatan maupun luar negara. Baik, kita ikuti siri kedua laporan khas produk kraft anyaman rotan etnik Penan Lusong Laku bersama wartawan Fidaus Arasi Idris. Pelbagai jenis dan saiz produk kraft tangan berjaya dihasilkan menerusi PPKK Lusong Laku, antaranya beg tangan, beg silang, beg belakang dan kesemuanya diperbuat daripada rotan asli. Untuk membawa keluar produk kraft yang dihasilkan komuniti ini, usaha tersebut dilakukan menerusi anak syarikat Kraft Tangan Malaysia, Karyaneka Sdn Bhd. Daripada PU sendiri yang bersetuju untuk membawa keluar separuh jalan lah, sekurang-kurangnya di kawasan Anding tu lagilah memudahkan urusan untuk mengeluarkan produk komuniti ke dalam pasaran lah. Jadi tak perlu kita datang terlalu jauh. Alhamdulillah dah cukup bagus untuk kita meneruskan lagi usaha-usaha membantu komuniti ini untuk memasarkan produk mereka lah. Untuk logistik ni kita tak selalu masuk ke sini dan diorang pun tidak ada transporter yang akan bawa keluar. Cuma kita akan melantik ejen, satu ketua di sini untuk membawa keluar setiap mungkin 4 bulan sekali. Kraft Tangan Malaysia juga membantu mempromosi menerusi platform dalam talian dengan pejabat Kraft Tangan Malaysia Cawangan Sarawak di Kuching sebagai hub pengumpulan produk-produk keluaran kaum Penan untuk dipasarkan. Produk tersebut kini boleh didapati di Kompleks Kraft Kuala Lumpur, Melaka, Langkawi dan Johor serta boleh didapati di pintu masuk negara. Kita kata corporate gift lah.
instead of kita bagi barang-barang luar, kita bertukar kepada barang-barang tempatan lah, kita promote, kita masukkan dalam katalog dan kita akan edarkan ke seluruh jabatan-jabatan kerajaan, agensi, JLC dan juga pihak swasta untuk mula menggunakan produk-produk kraft berbanding dengan produk-produk luar yang kita kata yang konvensional, yang biasa yang ada di pasaran. Adalah menjadi hasrat kraft tangan Malaysia untuk melahirkan usahawan yang mampu berdiri sendiri setanding usahawan lain biarpun mereka tinggal di pendalaman. Bimbingan berterusan terhadap komuniti Penan semestinya diperlukan pada masa sama melahirkan generasi pelapis untuk kelangsungan industri kraft tempatan. Meskipun jauh di pendalaman, program seperti ini sedikit sebanyak dapat memperkasakan ekonomi penduduk di sini menerusi pembangunan industri kraft yang berpotensi dibangunkan di luar Sarawak. Firdaus Rashid Idris, RTM. Gembara Rio Oha bersama Mobile Legends Bang Bang edisi ke-6 akan berlangsung di tempat letak kereta Stadium Negeri Petrajaya Kuching pada Jumaat hingga Ahad ini. Gembara Rio yang merupakan inisiatif Kementerian Komunikasi melalui kumpulan My Creative Ventures bertujuan untuk merancakkan ekonomi kreatif dengan mencipta peluang pekerjaan bagi artis dan usahawan tempatan, memupuk ekosistem kreatif serta melonjakkan semangat keusahawanan. Sejak 2022, ianya telah menyediakan lebih 5,000 peluang pekerjaan serta memberi impak kepada lebih 4,000 artis dan industri kreatif tempatan serta menjana jualan usahawan kreatif mencecah RM3 juta. Inisiatif ini juga meningkatkan nilai industri mempromosikan produk tempatan dan menyumbang kepada keluaran dalam negara kasar. Kolaborasi MLBB, sebuah permainan multiplayer online battle arena MOBA yang berkembang pesat di Malaysia, Indonesia dan Filipina, pastinya akan menarik lebih ramai peminat permainan dalam talian datang berkunjung serta memeriahkan lagi Gembara Rio kali ini. Turut ditampilkan pada Gembara kali ini ialah Ella, Noh Hujan, Insomniac, Midnight Physic serta artis tempatan Sarawak. Selain muzik, bengkel seni dan aktiviti interaktif, terdapat juga vendor menjual makanan serta barangan unik. Cawangan Operasi Marin Hikmat Sokongan dan Penguatkuasaan ABT Unit Operasi Darat Kuching, Jabatan Kastam Diraja Malaysia Sarawak telah merampas 68,888 batang rokok dan hampir 8,000 liter minuman keras yang disyaki barang tak berkastam di Kuching pada 17 Julai lepas. Pengarah Kastam Negeri Sarawak Norizan Yahya menerusi satu kenyataan media mendedahkan kesemua rampasan dianggarkan bernilai RM346,075.67 termasuk duti dan cukai. Beliau memberitahu hasil dari penyaluran maklumat daripada orang awam, sepasukan anggota dari unit terbabit melakukan pemeriksaan ke lokasi permis di kawasan Kenyalan Park. Hasil pemeriksaan ke atas permis itu, pasukan berkenaan menjumpai sejumlah rokok dan minuman keras yang disyaki barang tidak berkastam. Seorang lelaki warga tempatan berusia dalam lingkungan 19 tahun mengaku sebagai pekerja di permis berkenaan ditahan bagi membantu siasatan. Norizan berkata modus operandi sindiket dengan menggunakan premis yang tersembunyi menyimpan, menjual serta mengedar rokok dan minuman keras ke pasaran bagi mengelak dikesan pihak berkuasa. Kes disiasat di bawah Seksyen 135-1-D Akta Kastam 1967. Baik saudara, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Kita kembali bersama Dia untuk perkembangan berita selanjutnya. Dia, silakan. Baik, terima kasih Buma langsung dari Sarawak. JKDM Zon Sabah merekodkan pelbagai rampasan bernilai RM348 juta. Itu antara paparan dari Sabah petang ini. Perinciannya langsung bersama rakan penyampai Suaran Shah di Kota Kinabalu. Silakan Suaran.
Ya, dia. Jabatan Kastam di Raja Malaysia JKDM Zon Sabah merekodkan rampasan bernilai RM348 juta bagi tempoh 6 bulan pertama tahun ini. Penolong Ketua Pengarah Kastam JKDM Zon Sabah Datuk Muhammad Nasir Deraman berkata rampasan utama melibatkan dadah, rokok, minuman keras dan beberapa komoditi lain termasuk barangan sejuk beku. Kesemua rampasan dibuat di tiga pelabuhan utama dalam negeri iaitu Pelabuhan Sepanggar, Pelabuhan Tawau dan Pelabuhan Sandakan. Untuk tempoh 6 bulan pertama ni dari segi volume meningkatlah. Melibatkan rampasan yang besar-besar kan. Dari segi bilangan kes adalah menurun tapi dari segi nilai juga kuantiti itu adalah meningkatlah. Dekat saya keseluruhannya untuk tempoh 6 bulan yang kita dapat kes adalah jumlah 348 juta. Ini tercampur barang-barang lainlah. Datuk Muhammad Nasir ditemui pemberita selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertuan Negeri Sabah, Tun Dr. Johar Datuk Mahirudin dan isteri Toh Puan Nurlidah Tan Sri RM Jasni di Istana Seri Kinabalu. Meskipun kes-kes penyeludupan di negeri ini masih terkawal, namun JKDM Zon Sabah terus memperhebat aktiviti kawalan dan penguatkuasaan di kawasan pelabuhan selain mengarahkan ejen penghantaran membuat pengikraran secara teratur dan lengkap serta melaksanakan operasi payung di luar pelabuhan. Mengenai kunjungan pula, Datuk Muhammad Nasir berkata ia bagi memaklumkan Tun Johar mengenai persaraan wajib beliau berkuat kuasa esok. 10 individu termasuk 2 pengurus bank didakwa di Mahkamah Session Kota Kinabalu atas pertuduhan menjadi ahli kumpulan jenayah terancang. Mereka dikaitkan dengan sindiket pengeluaran RM24.2 juta ringgit deposit tetap sebuah bank di sekitar ibu negeri. Kesemua mereka didakwa melakukan kesalahan itu antara 26 April dan 10 Julai lepas di cawangan MBSB Bank Berhad, Kota Kinabalu. Pertuduhan dibuat di hadapan Hakim Amir Shah Amir Hassan mengikut Seksyen 130V-1 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman penjara minima 5 tahun hingga 20 tahun jika sabit kesalahan. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Lina Hanini Ismail dan Mariam Jamilah Abdul Manaf. Tiada pengakuan direkodkan daripada semua tertuduh. Mahkamah tidak membenarkan sebarang jaminan ke atas semua tertuduh selain memerintahkan mereka ditahan sehingga 13 September depan. Seorang wanita mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Tawau atas 3 pertuduhan menerima deposit daripada orang ramai berjumlah lebih RM5 juta. Tertuduh 30 tahun didakwa melakukan kesalahan itu antara Mei hingga Ogos 2023. Pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Rosli Ahmad. Bagi pertuduhan pertama, tertuduh didakwa melakukan kesalahan itu di Pusat Komersial Gaya Jalan Guru Tawau. Tertuduh juga melakukan kesalahan sama menerusi akaun bank miliknya dan sebuah syarikat di sebuah bank di Tawau. Sementara pertuduhan ketiga, tertuduh menerima deposit awam tanpa lesen menerusi akaun simpanan syarikat. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 137-1 Akta Perkhidmatan Kewangan 2013. Pertuduhan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Shanizam Ahmad manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Hakim membenarkan tertuduh diikat jamin RM30,000 dengan 2 penjamin tempatan. Mahkamah menetapkan sebutan semula kes pada 22 Ogos depan. Sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Sabah Peringkat Negeri 2024 julung kali diadakan serentak pada 31 Ogos ini. Sambutan berlangsung di Jalan Tun Fuad Steven, Kota Kinabalu bermula pukul 6 pagi. Pengerusi Jawatan Kuasa Pelaksana Sambutan Datuk Muhammad Sofian Alfian Nair berkata gabungan sambutan tersebut diputuskan Kabinet Negeri selepas pewartaan Hari Sabah bulan lalu. Kabinet telah memutuskan untuk diwartakan Hari Sabah sebab pentingnya Hari Sabah untuk kita bersama-sama mengingati our own kemerdekaan di negeri Sabah. Jadi kita kabinet putuskan supaya gabungan dibuat di antara Hari Kebangsaan dan Hari Sabah untuk kita raikan bersama.
Beliau ditemui pemerintah selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertua Negeri Sabah, Tun Dr. Johar Dato' Mahirudin di Istana Seri Kinabalu. Pelbagai aktiviti menarik siap disusun atur, antaranya acara perbarisan melibatkan 150 kontingen terdiri jabatan dan agensi kerajaan, pertubuhan bukan kerajaan NGO dan sekolah. Turut mengambil bahagian dalam acara ini, beberapa tokoh yang mengharumkan nama Sabah ke peringkat antarabangsa dalam pelbagai bidang termasuk pendidikan dan sukan. Pada sebelah malam pula, pelbagai acara diadakan khusus untuk sambutan Hari Sabah di Padang Merdeka bermula 6.30 minit petang. Ia termasuk pendedahan mengenai kemerdekaan Sabah selain persembahan hiburan daripada artis tempatan. Kontingen Sabah menyasarkan 40 pingat emas dalam Kejohanan Sukan Malaysia, SUKMA, tahun ini. Menteri Belia dan Sukan Dato' Elron Angin berkata kontingen Sabah menyertai 35 daripada 37 jenis sukan dipertandingkan kecuali sukan catur dan kabadi. Katanya Jawatan Induk Sukma Sabah menggugurkan penyertaan pasukan catur berikutan masalah teknikal pendaftaran peserta oleh pihak persatuan. Persediaan ini dia berjalan lancar, ya. Tadi tidak ada apa nak disebut tentang masalah, tetapi berjalan dengan lancar dan kita mengharap atlet kita dan juga pegawai kita pun sudah bersedia untuk bertanding di Sukma dalam 23 hari lagi, ya. Kita ada 23 hari. Sabah akan menghantar 713 atlet terdiri 373 atlet lelaki dan 340 atlet wanita. Sukma edisi ke-21 di Sarawak akan bermula 13 hingga 24 Ogos ini. Pada 2018, kontingen Sabah memperoleh 33 pingat emas, 27 perak dan 46 gangsa di Sukma Perak. Baik, sekian perkongsian dari Negeri di Bawah Bayu. Kembali bersama dia untuk lebih banyak perkembangan semasa dalam negara. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Silakan dia. Baik, terima kasih suara langsung dari Sabah. Baik, saudara, ini perkembangan Liga Super. Sabah FC mahu memperbaiki prestasi apabila melayan kunjungan pasukan tercorot Negeri Sembilan FC dalam aksi di Stadium Likas malam ini. Ketua Jurulatih Dato' Ong Kim Swee menyifatkan kemenangan itu penting bagi menaikkan semula semangat pasukan selepas berdepan kekecewaan. Sebelum ini, The Rhinos ditunjukkan jalan keluar oleh Terengganu FC dalam suku akhir Piala FA dengan agregat 0-7 dan tewas kepada JDT 1-3 dalam aksi Liga. Bermain di laman sendiri akan memberikan kelebihan buat skuadnya untuk memungut 3 mata berharga. Sabah kini berada di kedudukan kelima Liga Super, hasil meraih 7 mata daripada 4 perlawanan. Manakala skuad Jang di kedudukan ke-13 dengan hanya meraih 3 mata. Dato' Kim Swee tidak menolak kemungkinan memberikan peluang beraksi kepada beberapa pemain muda Sabah FC 2. Koridor ekonomi Anjung Selatan bakal diwujudkan dan usaha tingkat semula prestasi agensi serta anak syarikat milik kerajaan negeri. Itu antara paparan berita dari Melaka. Bersama rakan penyampai Nur Amalina Abdul Halim. Silakan, Amalina. Ya, dia, koridor ekonomi Anjung Selatan akan membabitkan 3 negeri termasuk Negeri Sembilan dan Johor. Ketua Menteri Datuk Seri Abdul Rauf Yusof berkata, kewujudan koridor ekonomi ini akan memberi manfaat kepada ketiga-tiga negeri berkenaan. Untuk tujuan itu, satu perbincangan akan diadakan bersama kedua-dua menteri besar negeri tersebut dalam masa terdekat. Jadi apa yang kita berfikirkan ialah kalau satu daerah pembangunan di daerah perbatasan mesti diwujudkan satu koridor ekonomi yang boleh memberikan kepentingan bersama kepada penduduk dan rakyat ketiga-tiga negeri ini. Oleh itu, saya mencadangkan satu jawatan kuasa IDO akan dibentuk bagi memulakan rundingan bagi Anjung Koridor Selatan ini, memulakan gerak kerja dan mengkaji sebaik mungkin dalam pelbagai kerjasama yang kita boleh buatkan. Yang pertama, kerjasama dalam industri pelancongan.
Selain pelancongan kerjasama dalam sektor perindustrian dan penyediaan kemudahan khasnya jaringan jalan raya yang menghubungkan ketiga-tiga negeri akan turut diberi perhatian. Dalam pada itu, pendekatan korporat yang berdaya saing turut diperlukan. Ia bertujuan meningkatkan semula prestasi 54 agensi dan anak syarikat milik Kerajaan Negeri Melaka yang mengalami kerugian. Langkah itu penting dalam memperkukuh dan merancakkan kembali ekonomi anak syarikat sekaligus memberi peluangan kepada pemegang taruh. Kita memulakan saringan tentang syarikat-syarikat yang ada keupayaan untuk menjadi sebuah syarikat yang mendiri ataupun syarikat yang boleh berdiri di atas kakinya sendiri. Dalam saringan yang kita buat, kita dapati ada beberapa syarikat anak syarikat yang perlu diberikan untuk penambahbaikan sama ada daripada sudut perniagaan ataupun pengurusan agensi itu sendiri yang dibantu oleh pengurusan pentadbiran tertinggi bagi memastikan bahawa perjalanan syarikat ini boleh memberikan pulangan yang baik kepada kerajaan negeri. Jelas beliau pada Majlis Perhimpunan Bulanan Kerajaan Negeri bagi bulan Julai 2024 anjuran MPJ di Dewan Alamanda Jasin. Lebih 4,000 orang akan menyertai Majlis Pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kempen Kibar Jalur Gemilang peringkat Negeri Melaka di Dataran Keris Alur Gajah 12 Ogos ini. Exco Sains, Teknologi, Inovasi dan Komunikasi Digital Negeri, Dato' Fairul Nizam Roslan berkata pelbagai aktiviti menarik bakal diadakan sepanjang program itu. Pelancaran Bulan Kebangsaan peringkat Negeri Melaka yang pada tahun ini kita memilih Dataran Alur Gajah sebagai tuan rumahnya diurusikan oleh Jabatan Perangan. Ada beberapa pengisian walaupun program ini separuh hari, kita libatkan semua kepimpinan masyarakat dalam negeri dan juga pemimpin masyarakat, dan kalau nak tahu kehebatannya nanti sila datang. Pelbagai usaha dibuat dalam mempromosi 14 subsektor pelancongan yang ada di Melaka. Ia bagi mencapai kehadiran 18 juta pelancong sempena Tahun Melawat Melaka 2024 dan sebagai persiapan menerima kehadiran pengunjung sempena Hari Pelancongan Dunia WTD pada September 2025. Timbalan Exco Pelancongan Warisan Seni dan Budaya Melaka, Dato' Zaidi Atam berkata, seterusnya persediaan untuk Tahun Melawat Malaysia 2026. Jadi persediaan kerajaan negeri untuk perkara itu kita mulakan daripada tahun ini dengan mengangkat produk-produk pelancongan berkualiti tinggi dan pengurusan acara yang sesuai dengan standard antarabangsa. Jadi proses ini sedang berlangsung dan kemudian kita akan sambut Tahun Melawat Malaysia pada tahun 2026. Jadi Melaka sedang menyediakan secara fizikal objektif-objektif ini untuk kita capai sasaran-sasaran yang kita maklumkan tadi. Beliau berkata demikian pada sidang media Matafair Melaka 2024 di Kota Cermelang, Ikroh. Matafair akan berlangsung 9 hingga 11 Ogos ini menyasarkan nilai jualan RM15 juta. Sekian lintas langsung dari Melaka, dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Baik, terima kasih Amalina langsung dari Melaka. Baik, saudara, Melaka mengumumkan insentif buat atlet negeri itu yang meraih pingat di Sukma Sarawak Ogos depan. Exco Negeri VP Shamugam berkata RM5,000 diberikan kepada pemenang pingat emas, RM3,000 untuk perak dan RM1,500 untuk gangsa. Shamugam berkata pemenang pingat juga berpeluang mendapatkan insentif tambahan daripada beberapa agensi dan bapa angkat masing-masing. Pingat emas kita akan bagi RM5,000 untuk pingat emas, pingat gangsa tiga, perak tiga, gangsa RM1,500. Bermakna dia setengah. Lima, tiga, RM1,500. Bermakna ini adalah tiga kategori. Ada juga kerana kita dah lantik bapa angkat dengan agensi angkat lebih awal, ada juga agensi dan bapa angkat menawarkan kalau pak yang tertinggi dia menawarkan RM5,000 kalau di sampingan apa yang kita bagi. Melaka menyasarkan 20 pingat emas untuk temasya Sukma kali ini.
Dalam perkembangan sama, persiapan kontingen Melaka ke Tamasha Sukma Sarawak berada di tahap terbaik selain bebas daripada sebarang kecederaan serius. Sekiranya dalam dia dah long list, dia short list dia cedera, kita boleh ambil yang cedera ni gantikan dengan yang dalam long list tu. Tapi untuk kecederaan ni so far tak ada kecederaan yang serius sebab kita bekerjasama dengan Pace Rehab di Kota Laksamana Melaka, di mana kalau atlet yang cedera ringan ke atau cedera yang perlukan rawatan lanjut, boleh refer dekat sini sebab semuanya ditanggung oleh pihak MSN. Melaka bakal menghantar 420 atlet dan 197 pegawai dengan kumpulan pertama akan berangkat ke Sarawak pada 10 Ogos depan bagi menjalani latihan dan memulakan pertandingan peringkat awal. Semua pihak perlu pastikan kesahihan dan kelayakan syarikat penyedia teknologi maklumat IT sebelum menggunakan perkhidmatan mereka seterusnya menjamin keselamatan data. Menteri Digital Gobind Sindhio menjelaskan saranan tersebut dibuat susulan terdapat aktiviti penyalahgunaan maklumat dikesan daripada domain yang didirikan beberapa syarikat penyedia IT. Ada pihak yang menghulurkan bantuan menyatakan mereka boleh selesaikan dan sebagainya. Kita kena pastikan bahawa pihak yang tersebut itu adalah pihak yang sah, yang sahih dan buat yang memang pakar di dalam bidang-bidang yang mereka sebut itu. Kalau tidak, kita akan membuka ruang untuk keadaan di mana data kita diberikan dan data itu disalahgunakan. Sebelum ini, 5 agensi kerajaan dan 9 syarikat swasta dilaporkan terjejas akibat gangguan IT pada 19 Julai lalu. Beliau ditemui pemberita selepas perasmian Majlis Pecah Tanah Pusat Data Kampus TM dan NZIRA di EduCity Iskandar Puteri, Johor. Ups, lejang. Polis Johor tangkap 116 individu termasuk ahli sindiket curi kenderaan mewah, kereta lama dan motosikal menerusi operasi di seluruh negeri bermula 21 Jun hingga Ahad lalu. Selain 81 kenderaan dan 30 komponen kenderaan dirampas, sindiket turut guna peralatan canggih untuk jalankan aktiviti terbabit termasuk alat pengesan. Mereka menggunakan peralatan ini untuk memastikan kenderaan yang mereka sasarkan itu, selepas mereka menjumpai kenderaan yang mereka sasarkan dan tempat yang sesuai, di tempat yang sesuai, mereka akan gunakan sistem peralatan ini untuk membuka kenderaan tersebut dan mematikan security fixture keselamatan kenderaan tersebut. Kesemua kenderaan yang dicuri dipercayai untuk dipasarkan ke luar negara. Sejak Januari hingga hari ini, 69 kenderaan mewah dan pacuan 4 roda dilaporkan hilang di negeri itu. Tanpa menghargai pengorbanan tokoh kemerdekaan negara, nikmat kemerdekaan tidak dapat dihayati sepenuhnya. Dengan kata mudah, tidak kenal sejarah menjadikan jiwa kosong. Wartawan Hamizah Mansur ada perinciannya. So kita punya semangat tu lagi, orang kata lagi membara lah kan. Ha. Bukan bulan-bulan merdeka, mari tolong bagi tahu semua anak-anak, cucu-cucu, cicit-cicit semua. Ha, ini hari kemerdekaan, apa itu hari kemerdekaan? Perlu tahu hari kemerdekaan baru kita boleh sambut. Bukan sekadar bermusim. Sejarah negara perlu dihayati setiap masa kerana ia mampu membentuk generasi muda yang patriotik. Bagi yang pernah melalui detik bersejarah 31 Ogos 1957, ia satu pengalaman yang amat bermakna. Tarikh keramat itu sememangnya tidak akan dilupakan termasuk buat Muhammad Kasim Sayur, 85 tahun. Malam tu dengar kata nak merdeka, daripada duduk depan radio tu semua pakat duduk dengar lah bunyi pukul 12 cukup.
bila di Kuala Lumpur sambut merdeka, di sini pun sambut merdeka. Kampung-kampung mereka buatlah pintu kebang ni dengan kabut-kabut kan, habis seronok malam tu pun tak tidur. Sementara itu, Presiden Persatuan Melayu Pulau Pinang, Tan Sri Dr. Yusof Latif berkongsi kenangan menyambut ketibaan Datuk On Jaafar di Sekolah Francis Light Pulau Pinang semasa roadshow mengajak orang ramai bangkit menentang Melayu Union pada 1946. Kita merasai kesyukuran yang amat besar. Air mata melenang tu bukan kerana sedih, kerana keseronokan tu, kesyukuran dapat kemerdekaan adalah suatu apa nama ni, kenangan yang cukup hebat dan yang perlu diingati. Beliau juga antara pemuda yang turut serta dalam sambutan kepulangan Tunku Abdul Rahman dari London di Bandar Hilir Melaka untuk pengisytiharan kemerdekaan Tanah Melayu. Sejarah yang perlu diketahui oleh semua kaum. Rakyat kita pun, orang Melayu pun kena faham, orang bukan Melayu pun kena faham. Pensyarah kanan bahagian sejarah pusat pengajian ilmu kemanusiaan Universiti Sains Malaysia, Dr. Muhammad Khairul Anwar berkata, pentingnya pembelajaran sejarah untuk menginspirasi generasi muda agar menghargai pengorbanan generasi sebelumnya. Kita tidak boleh kembali ke masa lalu, tetapi kita boleh mengembalikan masa lalu dalam konteks hari ini. Justru dengan memberi perhatian kepada pembelajaran sejarah, membolehkan kita melihat bagaimana peristiwa-peristiwa sejarah itu boleh memainkan peranan penting dalam kita memupuk semangat patriotik. Generasi kini tidak berada di zaman pejuang-pejuang dan pemimpin terdahulu menuntut kemerdekaan. Maka menjadi tanggungjawab kita untuk mengambil tahu, mempelajari dan menghayati sejarah bagaimana mereka menuntut kemerdekaan supaya kita mensyukuri, menghargai dan mengekalkan kemerdekaan yang kita kecapi sehingga 67 tahun ini. Hamizah Mansor, RTM. Koperasi terutama di Kedah perlu mengambil peluang sepanjang tahun melawat Kedah 2025 dan tahun melawat Malaysia 2026 meneroka peluang-peluang baharu khususnya dalam sektor pelancongan. Ia bagi memastikan koperasi bukan sahaja terus berdaya saing dan berkembang, malah konsisten menjana pendapatan. Pengerusi Suruhanjaya Koperasi Malaysia SKM, Lieutenant General Besar Dato' Ahmad Norihan Jalal berkata, berdasarkan data statistik koperasi di Kedah, sehingga 31 Disember 2023, sebanyak 1,003 koperasi didaftarkan dengan jumlah keanggotaan seramai 285,302 orang. Katanya jumlah share atau yuran berjumlah 357.98 juta ringgit dan jumlah aset bernilai 754 juta ringgit. Manakala perolehan pendapatan koperasi sebanyak 425.96 juta ringgit. Kepada almost 70% ada mereka yang berada di luar bandar adalah ada peningkatan. Yang keduanya, kita juga akan menambahkan sebenarnya satu bilangan-bilangan koperasi yang mana terutamanya komuniti-komuniti yang berada di luar bandar ini ya, untuk lebih meningkat. 2-1. Beliau bercakap kepada pemberita selepas merasmikan Hari Koperasi Negara 2024 peringkat Negeri Kedah. Bertujuan melatih peserta sehingga berjaya mendapat pensijilan profesional yang diiktiraf, 20 pelajar tahun akhir Kolej Komuniti Padang Terap KKPT menyertai program intervensi kebolehpasaran graduan tahun 2024 Pensijilan Networking Fundamentals. Program ini kerjasama antara Kementerian Pendidikan Tinggi dan Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti JPPKK. Pengarah KKPT Muhammad Aishamuddin Yaakob berkata, program yang dikendalikan oleh pihak industri Nur Kamal Networks Sdn Bhd dan Ingenious Malaysia ini melibatkan peserta dari pelajar tahun akhir kolej yang masih belum bekerja. Setelah tamat program, pihak industri bakal menawarkan pekerjaan kepada seluruh peserta dengan gaji premium yang bersesuaian dengan kelayakan mereka. Dalam masa terdekat, KKPT akan memberi fokus kepada pelaksanaan Industry on Campus IOC dengan kerjasama pihak Ingenious Malaysia bagi
menubuhkan Ingenious Academy di kampus Kuala Nerang. Beliau menghadiri majlis penyampaian sijil program intervensi kebolehpasaran graduan di Kuala Nerang, Kedah. Seorang lelaki maut apabila motosikal yang ditunggangnya bertembung dengan sebuah lori di kilometer 45 Jalan Alustar Butterworth berdekatan Sungai Toh Pawang Gurun. Ketua Polis Daerah Kuala Muda ACP 1 Azharuddin Wan Ismail dalam kenyataan media berkata, mangsa Mahavishnu Manikam yang cedera parah di kepala dan perut meninggal dunia di lokasi kejadian. Hasil siasatan dalam kejadian dilaporkan pukul 9.15 minit malam tadi, motosikal yang ditunggang mangsa didapati hilang kawalan ke kanan dan masuk ke laluan bertentangan. Pemandu lori dari Gurun ke Sungai Petani tidak sempat mengelak motosikal terbabit dan berlaku pelanggaran berdepan. Mayat mangsa dihantar ke Jabatan Forensik Hospital Sultan Abdul Halim Sungai Petani untuk bedah siasat. Manakala pemandu lori yang berusia 61 tahun dari Pendang tidak mengalami sebarang kecederaan. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Menjelang Sukma Sarawak 2024, skuad rugby 7 sebelah wanita Kedah mempertaruhkan muka baru dalam misi mempertahankan pingat emas yang dimenangi pada 2022. Ketua Jurulatih Azizul Abdul Aziz berkata, walaupun baru dibentuk pada Oktober tahun lalu, keserasian ditunjukkan pemain yang terdiri daripada pelajar tingkatan 4 dan IPTA. InsyaAllah pemain dapat mengikuti segala arahan dan perancangan daripada pihak coaches. Cuma apa ni orang kata, persiapan kita, kita tak dapat mengumpulkan pemain-pemain sepanjang masa lah, sebab komitmen mereka di sekolah, di universiti dan sebagainya. Walau bagaimanapun, saya rasa 90% pemain bersedia bagi menghadapi cabaran yang sengit daripada pasukan-pasukan lawan. Cabaran yang bakal menanti di Miri nanti ialah daripada Tuan Rumah Sarawak serta pemenang Perak 2022 Selangor. Lebih 30,000 pengunjung disasar ke Pesta Buku Perlis dan Karnival Pembaca 2024. Program Anjuran Perbadanan Perpustakaan Awam Negeri Perlis bermula semalam dan akan berakhir Ahad ini. Lebih 100 aktiviti menarik disediakan untuk pengunjung selain disertai 28 pempamer. Tahun ini pun kami masih lagi menyasarkan lebih kurang 30,000 pengunjung dan diharapkan menjelang ke hari Ahad ini tercapailah 30,000 pengunjung tu. Untuk yang daripada hari Rabu sehingga ke hari Jumaat ini, kita fokus kepada anak-anak pelajar, anak sekolah, manakah hari persekolahan, dan pada hujung minggu kita mengharapkan mereka akan datang semula dengan keluarga daripada pagi hingga ke malam lah. Dua bot nelayan asing tanpa nombor pendaftaran dan empat individu ditahan Maritim Malaysia Zon Maritim Kuala Perlis petang semalam. Penahanan dibuat di dua lokasi berasingan, iaitu di kedudukan 7.0 dan 7.3 Batu Nautika dari Barat Kuala Perlis. Pengarah Zon Maritim Kuala Perlis, Komander Maritim Muhammad Hashim Matzin memaklumkan, bot ronda Zon Maritim Kuala yang sedang melakukan rondaan Ob Aman di sekitar perairan Perlis menghampiri bot fiber terlibat kerana didapati dalam keadaan mencurigakan. Pemeriksaan mendapati kedua-dua buah bot terbabit yang berpengkalan di negara jiran sedang melakukan aktiviti menangkap ikan di perairan Kuala Perlis. Kesemua hasil tangkapan yang dianggarkan lebih RM20,000 bersama suspek dan bot dibawa ke jeti operasi Zon Maritim Kuala Perlis.
Seorang penganggur didakwa di Mahkamah Magistrat atas tuduhan membunuh seorang lelaki 13 Julai lalu. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan daripada tertuduh Mazlan Maknoh, 47 tahun, selepas pertuduhan dibacakan jurubahasa di hadapan Magistrat Ahmad Syafiq Aizat Nazri. Mengikut pertuduhan, tertuduh didakwa membunuh seorang lelaki Abdul Hayy Ismail Yahya, 31 tahun. Perbuatan itu didakwa dilakukan di perhentian bas di tepi lorong Cik Majid Jalan Sultan Yahya Petra antara pukul 9.29 pagi hingga 10.15 pagi pada 13 Julai 2024. Kesalahan itu didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Aiman Syami Yazid manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Mahkamah kemudian menetapkan 8 Disember depan sebagai tarikh sebutan semula kes untuk laporan kimia dan laporan bedah siasat daripada forensik. Nama saya Nazra Biar Tuasih, berumur 35 tahun. Saya dari suku kaum Jakun. Saya berasal daripada Perkampungan Orang Asli Apis Kedek, Lorong Pin Pahang. Saya merupakan usahawan bimbingan Jabatan Kemajuan Orang Asli. Antara perniagaan yang saya jalankan ialah perniagaan minyak wangi, jualan dan perkhidmatan, serta merupakan kontraktor orang asli daripada segi pembekalan dan perkhidmatan. Saya juga sepanjang tempoh 10 tahun saya berniaga, terdapat bantuan daripada Jabatan Kemajuan Orang Asli, antaranya permis perniagaan dan bantuan peralatan untuk menjalankan aktiviti perniagaan saya dan mengembangkan perniagaan saya ke peringkat yang lebih tinggi. Saya berharap lebih ramai masyarakat orang asli, khususnya golongan belia-belia manis, memberanikan diri mencuburi bidang keusahawan. Kita juga harus mengambil peluang-peluang yang disediakan oleh pihak kerajaan melalui Jabatan Kemajuan Orang Asli agar lebih maju dan berdaya saing dalam bidang dunia keusahawan. Sebanyak RM31,216.90 dituntutan pihak yang menuntut PYM ditolak Tribunal Tuntutan Pengguna Malaysia TTPM Labuan. Keputusan itu diputuskan Presiden TTPM Salmi Zalinah Abdul Rahim. Ketika kes dibacakan, pihak menuntut telah membeli sebuah kenderaan terpakai pada Februari 2023 dan telah membuat bayaran deposit dan diberi jaminan selama satu minggu. PYM telah diberi kemudahan sewa beli selama 60 bulan. Berdasarkan keputusan TTPM, sebut harga pembaikan kenderaan tersebut dibuat pada bulan yang sama tuntutan di Tribunal Pengguna dibuat, iaitu bertarikh 26 April 2024. Sementara itu, sejak Mac 2023, kedua-dua pihak tidak berkomunikasi sehingga 12 Disember 2023, kereta pihak penuntut dimaklumkan akan ditarik balik. Tribunal mendapati dalam tempoh lebih 8 bulan, PYM tidak dapat membuktikan bahawa kerosakan kenderaan disebabkan secara langsung oleh pihak penentang. Penilaian pokok berisiko atau berusia di sekitar ibu negara dibuat menerusi tiga peringkat. Ia melibatkan pemeriksaan melalui penilaian visual berdasarkan pengalaman kerja dan pengetahuan dalam bidang Arboriculture Visual Tree Assessment, VTA, dan penilaian terhadap keadaan struktur pokok menggunakan peralatan khas. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan, Dr. Zaliha Mustafa berkata, mekanisme pemantauan berkala oleh DBKL itu dibuat bagi mengelak kejadian pokok tumbang berulang. Penilaian dan pemeriksaan pokok bagi tahap 1 ini dilaksanakan bagi setiap 10 bulan bagi satu pusingan. Manakala bagi tahap 2 dan 3, ia dilaksanakan di lokasi yang mempunyai sejarah kegagalan pokok ataupun tree failure yang mempunyai bilangan pokok yang berisiko tinggi. Dua kolam memancing ikan di Pelabuhan Klang dikesan membuat sambungan pipe secara haram untuk bekalan air. Kegiatan dipercayai dilakukan sejak lebih setahun itu mengakibatkan kerugian sebanyak RM110,000. Pengarah Unit Komunikasi dan Hal Ehwal Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara, Muhammad Fazil Ismail berkata, pemeriksaan dijalankan di kolam berkenaan hasil aduan awam susulan tekanan air rendah di kawasan terbabit.
Jadi pihak SPAN seterusnya akan mengambil tindakan, iaitu pihak premis akan disiasat di bawah Seksyen 123, Kurungan 1 dan Kurungan 3, di mana pada seksyen ini menyatakan bahawa tiada pihak yang dibenarkan membuat sebarang sambungan selain daripada pemilik lesen, dan sekiranya dapati bersalah boleh dikenakan hukuman denda tidak melebihi RM100,000 ataupun penjara tidak lebih 1 tahun. Semakan juga mendapati premis tersebut tidak mempunyai akaun bekalan air yang sah berdaftar dengan Air Selangor. 272 koleksi peribadi yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim dan Raja Permaisuri Agong Raja Zari Sofia bakal dipamerkan pada pameran raja kita di Muzium Negara bermula esok. Menteri Perpaduan Negara Dato' Erin Ago Dagang berkata, pameran khas yang berlangsung sehingga 29 September itu turut mempamerkan koleksi regalia persekutuan serta koleksi peribadi Sri Paduka Baginda berdua. Selain itu, ia turut memaparkan koleksi pinjaman dari Pejabat Penyimpan Mohor Besar Raja-Raja dan Muzium Diraja Abu Bakar Johor. Dihormati sekalian, selamat datang. Pameran ini juga diadakan sebagai satu inisiatif untuk mengangkat institusi yang di-Pertuan Agong dalam sistem pemerintahan demokrasi berparlimen dan konsep raja berperlembagaan agar ia terus terpelihara sebagai lambang kedaulatan yang memayungi setiap rakyat negara ini. Ini akan membolehkan rakyat menghayati institusi yang di-Pertuan Agong di samping mengenali dengan lebih dekat lagi kepribadian Baginda Tuanku, sekaligus menyemarakkan lagi slogan Raja dan Rakyat Berpisah Tiada. Pameran khas ini dirasmikan oleh Menteri Komunikasi Fahmi Fadil merangkap Menteri Pengerusi Jawatan Kuasa Khas acara-acara sempena istiadat pertabalan yang di-Pertuan Agong ke-17. Pameran Raja Kita di Galeri 1 dan 2 merupakan sebahagian daripada acara yang disusun sempena istiadat pertabalan ini yang berlangsung Sabtu lepas. Seorang lelaki tempatan ditahan di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA Terminal 2 Jumaat lalu kerana disyaki cuba menyeludup dadah ke Sarawak. Ketua Polis Daerah KLIA ACP Azman Syariat berkata, lelaki berusia 19 tahun itu ditahan di kawasan balai pelepasan selepas imbasan kotak makanan miliknya menunjukkan imej mencurigakan. Dadah yang dirampas bernilai lebih RM500,000. ACP Azman menjelaskan pemeriksaan lanjut terhadap kotak telah menjumpai 15 bungkusan plastik warna hijau mengandungi serbuk dan ketulan kristal disyaki dadah jenis syabu. Jumlah keseluruhan dadah iaitu seberat 15,750 gram yang dirampas ini boleh digunakan untuk seramai 78,700 orang penagih dadah dengan kadar penggunaan sebanyak 0.2 gram bagi setiap orang. Modus operandi yang digunakan suspek dicari disuruh. Dadah ini disuruhkan di dalam kotak, di dalamnya juga terdapat campuran bungkusan-bungkusan makanan seperti mie segera dan juga makanan-makanan ringan bagi mengaburi pihak keselamatan. Dan seterusnya menggunakan perkhidmatan self check-in yang dianggap sukar untuk dikesan oleh pihak berkuasa. Baik saudara, sekian berita wilayah. RTM penyiar rasmi Sukan Olimpik Paris 2024 saksikannya bermula 27 Julai hingga 12 Ogos. Dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.